Assalamualaikum, nama saya Muhammad Zul Hilmi. Saya pelajar 6 Amrul Basti Putra Ikhwan. Hari ini saya nak naik basikal. Jom ikut saya. Jangan lupa pakai alat keselamatan. 1, 2, 3 semua stop. Zikir sekejap. Hasbi Rabbi Jalla Allah. Ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu. Tiada Tuhan selain Allah. Ya, ya Allah. Pusing-pusing daripada sini, saya nak buat sama dengan Kaabah. Jom kita gerak sama-sama. Okey, hari ini kita pusing-pusing basikal daripada sini. Okey, kita buat macam Kaabah. Okey, ini apa datang sini. Okey, jom kita ikut sama-sama. A few moments later. Okay, Mama dah habis naik basikal. Jumpa lagi.